Dalam video kali ini, kita nak review game-game EPL anda pun berjalan pada minggu ni. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video ni tak ada pantun sebab minggu ni tak ada apa yang special pun. Sebab Liverpool menang, Arsenal menang, MC menang, MU seri, Chelsea pun seri, Spurs kena comeback, padan muka. Lepas roboh MU hari tu kan, padan muka kena comeback. So dalam video kali ni kita nak review beberapa game EPL anda pun berjalan. Dan kita akan umumkan juga pemenang FPL pada minggu ni. Ni adalah EPL review terakhir sebelum kita berehat untuk international break. Tapi lepas ni ada balik lah, cuma kita rehat sah. So dalam video kali ni kita nak review game Crystal Palace dengan pasukan Liverpool, Arsenal dengan Southampton, Manchester City dengan pasukan Fulham, Manchester United dengan pasukan Aston Villa, Chelsea dengan pasukan Nottingham Forest dan Spurs dengan pasukan Brighton. So jom kita mulakan. Kita mulakan dengan game Crystal Palace dengan pasukan Liverpool dulu. Hoi, Liverpool dah menang lah ni. Dah lah ni depa 1 point clear dekat top. Walaupun je 1 point je, tapi kalau hangpa nak tahu, sejak kemenangan Ancelotti dengan Crystal Palace ni, dia jadi manager paling sukses dalam sejarah Liverpool tau. Daripada segi apa? Daripada segi permulaan game. Kalau hangpa nak tahu, rekod Ancelotti ni dalam 10 game pertama dia, dia adalah manager pertama yang catatkan 9 kemenangan daripada 10 game pertama dia tau. Manager-manager hebat macam Bob Paisley, macam Jurgen Klopp pun tak boleh buat rekod macam ni. So mungkin adakah Ancelotti ni akan bawa kerjaan untuk pasukan Liverpool? Kita tengok nanti. So game ni, kalau tengok macam mula-mula kan, aku ingat game ni Liverpool nak menang besar tau. Sebab mereka skor awal sangat. Gol daripada Jota dan time tu memang nampak senang je Liverpool masuk. Tapi lepas mereka skor sebiji gol Jota tu, hang boleh tengok Liverpool tiba-tiba jadi struggle pula nak skor dengan Crystal Palace. Waktu tu lah kita baru nampak defense pasukan Crystal Palace, barulah mereka susun dengan elok, buatkan play pasukan Liverpool susah nak masuk. Bukan setakat mereka susah nak masuk juga, mereka juga selalu kena serang dengan Crystal Palace. Kalau hangpa nak tahu dalam game ni, Alisson sampai buat 4 save tau. Berapa kali juga pasukan Crystal Palace hampir-hampir nak hukum pasukan Liverpool, tapi nasib baik lah ada Alisson. Member sampai injek mat. Dan kalau tengok dalam game ni, midfield macam ada Walton, dia agak struggle tau nak hadap pressure. Pemain-pemain macam McAllister, pemain macam Gravenberg, masuk play macam Soboslai pula untuk pressure dia kan agak susah juga Walton dalam game ni. Tapi walaupun dalam game ni dia ada agak buruk juga game dia, tapi dia still boleh buat beberapa key passes juga. Cuma aku rasa game changer dalam game ni yang buatkan Crystal Palace hampir-hampir boleh comeback dengan pasukan Liverpool adalah kemasukan seorang player ni, iaitu Will Hughes yang muka putih rambut putih tu. Dialah kuasa game changer sebab dialah yang porak-porandakan midfield Liverpool dan juga defend pasukan Liverpool. Walaupun Liverpool dah bagi high pressure dekat dia, tapi dia still boleh lepas footwork dia betul-betul laju. Tapi Liverpool patut berterima kasih dekat back four mereka, macam Virgil van Dijk, Ibo Konate dalam game ni memang solid. Trent macam biasa lah, kelas macam biasa. Simikas pun dalam game ni memang on top. Tapi mereka takkan boleh buat tanpa Alisson Becker, member sampai injured. Lepas tu ganti dengan goalkeeper baru pula, nama dia Jaros. Ni debut dah kalau aku tak silap. So Liverpool menang 1-0 dalam game ni. Daripada 7 game dalam EPL, 6 mereka dah menang, 1 je kalah. Dan setakat lah daripada segi rekod, kalau nak kira daripada segi gol, memang Liverpool paling rendah daripada segi game top 4. Sebab lah ni top 4 ada pasukan Liverpool, MC, Arsenal dengan pasukan Chelsea. Hei, Chelsea dah top 4 kan? Rasa kekok pula jaga Chelsea top 4. Tapi itulah hakikat dia lah ni. Han tengok Chelsea, Arsenal, MC semua skor banyak gol. MC paling banyak skor 17 gol dah setakat lah. Liverpool takat lah baru skor 13 gol. Tapi apa yang Liverpool berkelebihan daripada segi defensif mereka? Iaitu mereka ni baru boleh 3 gol je daripada 7 game. Erik Ten Hag tengok ni mesti terkejut. 3 gol boleh dalam 7 game? Macam mana dia buat? Padahal Ten Hag satu game boleh 3 gol. Aduh, piaw betul tehak tu kan. MU sabar. So, kita masuk ke next game. Arsenal dengan Southampton. Pertemuan Aaron Ramsdale kembali. Hei, Ramsdale main dekat Emirates balik. Masa kekok kan untuk dia kan. Kalau hang tengok game ni, sebenarnya Arsenal patut berterima kasih dekat gol Southampton tau. Sebab tu separuh masa pertama, memang hambar teruk mat. Arsenal memang nampak lah mereka ni menyerang. Tapi serangan mereka tu nampak macam mereka ni kaku. Nampak macam mereka ni tak ada idea. Lagi-lagi bila dapat dekat Sterling. Aku tak tahulah kan, Sterling ni memang dia bongok kot. Kuasa memang dah tak boleh nak ubah dah kot. Ateta pun dah tak
boleh nak ubah perangai dia tu. Dia still bawa perangai tamak dia dekat Chelsea tu main dekat Arsenal tau. Tak berubah-ubah tamak dia. Kadang-kadang ada Declan Rice belah kiri ataupun Calafiori dekat belah kiri minta bola daripada dia, dia tak passing. Dia kira nak dribble seorang-seorang dia tu kan. Tampak pokok hang segi Ghost Sterling. Kau geram tengok dia tau. Dan Southampton dalam game ni, walaupun dia pemain dengan status pasukan yang boleh kata memang confirm hampir kalah kan dalam game ni, tapi mereka tak takut untuk clock attack tau. Pemain macam Tyler Dibling baru 18 tahun, patutlah banyak kelab nak dapatkan dia. Memang padu dalam game ni daripada segi dribbling, nama pun Dibling. Tapi dalam game ni macam tu lah kan, set attack tapi tak gol-gol. Lalah kali ha dengan satu kesilapan, Sterling terlepas bola tentu. Lepas tu pasukan Southampton counter attack, dapat dekat kamera skor. Tapi lepas tu lah jadi turning point untuk pasukan Arsenal untuk depa comeback. Sebab lepas depa kena 1-0 tu, hang dapat tengok barulah Arsenal kalut nak cari gol. Dan time tu tak sampai 2 minit pun Kai Havertz boleh skor gol penyamaan. Dan lepas kuasa Arteta pun sakit mata tengok Sterling main, dia keluarkan Sterling masuk Martinelli, Martinelli skor pula minit 68. Tak cukup dengan tu, Saka pula skor gol ketiga untuk confirmkan kemenangan pasukan Arsenal. Dan Saka lah ni tak silap aku, daripada 10 game dia dah ada 11 gol contribution tau untuk pasukan Arsenal. Oi, betul-betul solid dia ni, Mat. Makin hari makin solid. Orang nak compare dia dengan Palmer, tapi aku rasa dia kalau nak compare dengan Palmer, daripada segi teknik mungkin Palmer, tapi daripada segi overall aku still pilih Saka. Dalam game ni Saka ada 1 gol 2 assist. Kai Havertz pun score dalam game ni. Hoi, Kai Havertz pun makin menjadi-jadi. Overall aku rasa kalau Southampton tak score, tiba-tiba lah macam game ni drag 0-0 sampai habis, aku rasa possible Arsenal akan hilang mata. Ataupun lagi teruk, kalau Southampton score last minute, Arsenal lagi tak ada masa nak liga cari gol. So mereka patut berterima kasih dekat gol pertama pasukan Southampton tu. Kalau tidak, mereka mungkin hilang poin lagi. Kita masuk next game, MC dengan pasukan Fulham. Walaupun menang dalam game ni 3-2, tapi MC ni dah bukan jadi pasukan yang kebal tau. Hampa tengoklah ni, daripada 7 game MC dah boloh 8 gol tau. Ni bukan satu perkara yang biasa untuk pasukan Manchester City. Musim lepas MC bolos 34 gol daripada 38 game dalam EPL tau. Tapi musim lah, setakat lah pun daripada 7 game mereka dah boloh 8 gol. Ni mungkin salah satu impact bila mereka ni tak ada Rodri. Hang boleh tengok lah dalam kotak penalti, Fulham bermara jalela tau. Defend pasukan MC memang ada, tapi support daripada midfield nak rampas bola tu dah tak ada. Sebab selalunya buat kerja macam tu adalah Rodri. Hang tengok ada 2 gol pasukan Fulham dalam game ni, 2-2 gol yang dalam kotak penalti yang pasukan Fulham ni selesa. Dan bukan setakat tu, patutnya pasukan Fulham mereka boleh score lagi banyak gol lagi tau dalam game ni. Tapi nasib baiklah Ederson dalam game ni padu. Dan satu lagi disebabkan kebongokan Adama Traore. Adama Traore punya finishing teruk tu, sampai Pep main kat dia tau. Pep sampai nak ajak dia. Habaikan sampai coach rival nak ajak hang. Betapa teruknya finishing dalam game ni. Dalam game ni Adama Traore miss paling kurang 3 chance besar atau untuk the score 1-on-1 dengan goalkeeper, tapi dia tak boleh score. Sepatutnya kalau the score 3-3 gol tu, mungkin pasukan Fulham boleh menang dalam game ni, dan Manchester City mungkin akan susah lagi nak comeback. Overall attacking pasukan Manchester City memang on point, tapi itulah, bila mereka kena counter pasukan Fulham, aku boleh kata memang bagi trouble dekat mereka. Walaupun main dekat Etihad, benda tu tak dapat membantu mereka. Tapi nasib baiklah City dalam game ni dapat juga gol daripada Mateo Kovacic, 2 gol, dan satu lagi gol daripada Jeremy Doku. Oi, gol Doku tu semak, Mat. Dia tolak pergi kanan, lepas tu dia shoot, lepas tu bola tu melencong pula. Leno memang tak boleh nak buat power bola tu. Tapi City mungkin kena perbaik finishing mereka, sebab lepas ni kalau mereka lawan dengan tim-tim kuat, memanglah mereka tim paling kuat dalam EPL lah ni kan. Tapi kalau mereka lawan dengan tim-tim yang attacking mereka padu, aku rasa mungkin mereka akan ada masalah yang besar. Kok-kok lah lepas ni mereka jumpa tim-tim yang kreatif macam Arsenal ke, macam Liverpool. Liverpool bagi aku mereka still kurang kreatif lagi lah kalau nak compare dengan Arsenal kan. Tapi aku rasa taruh jumpa pasukan Fulham pun mereka dah struggle daripada segi defensif, apatah lagi kalau jumpa dengan tim-tim macam Liverpool, dengan Arsenal ataupun MU. MU? Sorry, termasukkan MU pula kan. Sekejap saya memang pasal top table. Kita sama pasal top table je lah ni. Cuma dalam game ni tu lah, aku palat dengan Adama Traore lah. Adama Traore ni pun dah padu dalam game ni daripada segi dribbling, sampai Pep terpaksa masukkan Kyle Walker tau untuk jaga dia. Tapi still tak boleh jaga juga. Cuma tak boleh jaga tu, dia tak boleh score pula. Kalau dia score dalam game ni, dah hat-trick dah dia, Mat. Nasib baik lah Pep. Tidak, dalam game ni MC kena belasah 4-3. 4-3 ke 5-3 macam tu. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelantan, butik jersey nombor 1 dekat Malaysia. Kalau pada dapatkan baju macam aku pakai ni ataupun baju tim-tim lain, hampa boleh dapatkan daripada jersey Abel Kelantan. Jersey Abel Kelantan ada macam-macam platform untuk hampa dapatkan jersey. Ada Shopee, ada Instagram, ada TikTok, ada WhatsApp, ada Telegram, ada FB page dan macam-macam lagi.
So, hangpa boleh pilih dekat mana-mana platform yang hangpa nak dapatkan. Kalau aku pilih Shopee lah. Dan kalau hangpa ada apa-apa pertanyaan daripada mereka, hangpa boleh terus tekan link WhatsApp dekat bawah ni, okey? Semua link aku tinggalkan dekat description kat bawah. Yang paling penting, Shopee mereka hangpa kena follow disebabkan mereka ni selalu buat penjualan dengan harga yang tak masuk akal dan kualiti mereka memang on top. Link semua aku tinggalkan dekat description kat bawah. Hangpa tinggal tekan je, okey? Masuk balik dalam video. Kita masuk ke next game iaitu Manchester United dengan pasukan Aston Villa. Hei, apa sudah jadi? Dalam game ni, fan-fan MU sebenarnya predict MU akan kalah. Tapi tiba-tiba boleh seri pula dengan Aston Villa. Aston Villa game lepas bukan punya padu menang dengan Bayern. Tapi lawan dengan MU boleh seri pasal apa ni kan? Bukan setakat seri je, hampir-hampir kalah pun ada juga dalam game ni. So kalau ikut teori, adakah Manchester United lagi padu daripada Bayern? Sebab Aston Villa seri dengan MU, Aston Villa menang dengan Bayern. Set rematch lawan dengan Bayern musim lepas kalah. Set rematch. Lawa. So dalam game ni apa pendekatan kedua-dua pasukan lah. Kalau tengok dua-dua tim ni, MU main possession, Aston Villa cuba main counter attack. Tapi dalam game ni aku puji juga apalah permainan pasukan Manchester United. Yang mula-mula aku terkejut, Erik Ten Hag ni dia gila ke apa? Dia startkan Maguire dengan Evans. Maguire tu tak apalah kan, Johnny Evans tu pasal apa? Tapi sekali mat Johnny Evans yang perform dalam game ni, patutlah Ten Hag startkan dia. Dia dalam game ni macam orang gila performance dia. Sat ni atas, sat turun, sat padu. Ui, memang padu lah mat dalam game ni. Aku rasa dalam game ni dia adalah key point lah. Antara punca pasukan Manchester United tak boleh juga, sebab dia memang banyak buat kerja kotor. Untuk pasukan Aston Villa, kalau hampa tengok lineup pun hampa tahu apa yang Aston Villa cuba buat dalam game ni. Depa cuba main counter attack sambil depa ni ada dua perancang yang selesa dengan kaki macam Tielemans dan juga Barkley, dan dua-dua player ni lah yang akan operatekan bola dekat kiri kanan ataupun dan juga atas. Tapi dalam game ni depa gagal juga untuk buat benda tu, sebab pressing pasukan Manchester United pun agak on point. Sebab kita boleh tengok pemain macam Kobbie Mainoo, pemain macam Christian Eriksen dan juga Bruno Fernandes. Bruno Fernandes kali ni dia turun ke bawah sikit, dia tolong defense sama, dia tak ada duduk atas sangat. So hang boleh tengoklah betapa susahnya Aston Villa nak pecahkan midfield pasukan MU. Dan hang boleh tengok banyak kali dalam game ni sebenarnya MU lagi bahaya daripada Aston Villa tau. Cuma dalam game ni MU tak boleh skor disebabkan kurang kesefahaman dekat bahagian serangan lah. Bila dah masuk Hoyland ni kan, tu dia lah hangpa kena swap lah dekat dia. Dia bukan macam Zizi jenis nak passing ke orang. Hoyland ni jenis striker yang perlukan bola. Tapi bila ada play macam Garnacho, Rashford dalam game ni pun tak tamak sangat tau. Dia tamak lah juga, tapi tak ada lah tamak sangat, ada jugalah masa dia cross. Tapi Garnacho dalam game ni, hoi, tamak dia kan. Tamak lah habar, aku tak tahu jenis perangai apa kan. Tamak macam Fir'aun dalam game ni. Ada chance je nak shoot, ada chance je nak shoot. Memang patut hang shoot sebagai seorang striker. Tapi kalau ada chance dekat teammate hang, hang nampak teammate hang lagi open ataupun hang boleh buat link up play dengan dia, pasti lah dekat dia. Tapi Garnacho dalam game ni tamak mat. Itulah salah satu sebab MU tak boleh score dalam game ni. Untuk pasukan Aston Villa, seorang pemain yang betul-betul menarik perhatian aku adalah Jadon Philogene. Dia ni dulu tak silap aku musim lepas antara pemain prospect jugalah, banyak kelab dapatkan dia. Lelah kali Aston Villa dapat. Solid juga performance daripada dia. Kobbie Mainoo sampai terterap kena dengan dia, hampir-hampir skor dalam game ni. Tapi aku rasa game ni lebih kepada battle of goalkeeper lah, yang mana Emi Martinez dan juga Andre Onana dua-dua perform dalam game ni. Emi Martinez buat 4 save, Onana pun buat 4 save juga. Game ni sebenarnya kalau apa tengok betul-betul, yang lagi deserve untuk menang adalah pasukan Manchester United. Ni bukan cakap sebab aku fan MU ke apa, sebab akan petah kan aku memang kutuk MU sebelum ni. Tapi dalam game ni memang patut MU kena menang. Tapi cuma tu lah, daripada segi finishing pula. Bila dah atok elok dekat tengah, finishing pula tak elok kan. Cuma kalau kita nak compare lah kan dengan game lawan dengan pasukan Spurs hari tu, memang nampak lah for improvement untuk pasukan Manchester United. Aku dah start nampak improvement daripada segi midfield play lawan dengan pasukan Porto hari tu lagi. Dan lawan dengan pasukan Aston Villa ni boleh kata far better. Tapi MU kena cepat-cepat lah kan, sebab Ten Hag kata masa akan tiba. Masalahnya masa dia dah nak suntuk orang ni kan. Mentang-mentang dah nak kena pecat ada Ten Hag tu, lah ni dah start jadi ball boy dah kan. Oi, mukos biji dengan Ten Hag tu kan. Kau tu memang Ten Hag. So nak cakap banyak pun tak guna. MU seri dalam game ni 0-0. Adakah seri sebab MU memang bodoh ataupun sebab aku buat live? Aku tak tahu lah pasal apa kan. Aku buat live je seri, aku buat live je seri. Hari tu mungkin sebab demam kot kan, kena dengan pasukan Spurs. Body aku tak cukup kuat. Tapi overall aku rasa seri ni adalah satu keputusan yang deserve untuk dua-dua pasukan. Walaupun tadi aku cakap MU patut menang, cuma aku rasa Aston Villa pun mereka tak ada lah main teruk sangat. Mereka main okey dalam game ni. Daripada segi finishing je, bila John Duran masuk pun mereka tak boleh nak buat apa. Satu lagi nak cakap pasal Matis Dili. Matis Dili bila masuk, barai mah. Dia terlepas bola banyak kali yo. Nasib baik lah Onana boleh save, Dalot boleh tampan bola tu. Kalau tidak memang Dilik ni kena masalah lagi kat MU. So kita masuk ke next game. Chelsea seri juga dengan pasukan Nottingham Forest. Tapi itulah,
walaupun depa seri sama dengan MU, depa dah tak kawan dengan MU lah, depa still team top 4 kan. So dalam game ni Chelsea seri lagi dengan Nottingham Forest. Nottingham Forest ni boleh kata giant killer juga lah musim ni lah, sebab depa menang dengan pasukan Liverpool, dengan Chelsea pun depa boleh seri. Dalam game ni ya, walaupun seri tapi aku rasa game ni lebih kepada battle of goalkeeper. Dia macam Aston Villa dengan MU juga, tapi game ni lebih kepada intense tau. Hang bayangkan lah, dua-dua goalkeeper dalam game ni, Marcel dan juga Robert Sanchez, dua-dua buat 8 save tau. So kita tak boleh lah nak kata Robert Sanchez perform gila, Marcel pun perform gila. Tapi aku rasa lebih kepada crucial save. Dua-dua goalkeeper ni ada crucial save. Daripada segi attacking lah, untuk pasukan Chelsea, mereka lagi menguasai bola lah, sebab dalam game ni position mereka sampai 66% dan expected goal mereka sampai 2.46. Tapi cuma tu mereka tak boleh score, bukan sebab mereka tak padu, tapi sebab goalkeeper pasukan Nottingham Forest tu padu betul ya game ni. Chan apa je mai dalam kotak penalti, daripada play macam Palmer, daripada play macam Nicola Jackson, daripada play macam Madueke ataupun Sancho, mai daripada macam-macam bahagian, tapi still mereka tak boleh score juga dalam game ni. Madueke dalam game ni agak tamak juga lah, nasib baik han score. Kalau han tak score memang orang kutuk han kau-kau. Tapi dalam game ni bagi aku tu lah masalah yang aku cakap daripada dulu lagi, Chelsea mereka punya attacking dah okey, cuma Madueke tu agak tamak. Mungkin memang tu Enzo Maresca bagi kebebasan dekat dia kot kan. Sebab kalau Enzo Maresca marah dia tamak, mesti dia tak dapat main dah lepas tu. Tapi dia still dapat main lagi dan dia tunjukkan kualiti dia dalam game ni boleh score. Tapi sebelum tu Nottingham Forest score dulu. Dalam kotak penalti jadi serabut, lelah kali dia pun boleh score. Dalam game ni tak banyak benda yang aku boleh cakap, tapi kalau kita nak kata performance goalkeeper lah yang kita nak kata on top kan. Aku dah cakap tadi ni battle goalkeeper Robert Sanchez dan juga Marcel. Cuma seorang pemain lah yang betul-betul tarik perhatian aku lah, dia ni defend Nottingham Forest, iaitu Jason Murillo. Dalam game ni betul solid lah demak, daripada segi defensif, daripada segi attacking, patutlah Real Madrid dengan Barcelona nak beli dia. Dan dalam game ni Nottingham Forest sampai kena kad merah mak Wout Pros. Game ni banyak jugalah drama Wout Pros kena kad merah. Lepas tu Nico William depi tolak ke Korea sampai Maresca tu terterak. Macam-macam lah jadi kan. Tapi cakap banyak pun tak guna, lain kali seri juga dua-dua tim ni. Aku rasa memang satu poin lah sangat deserve untuk kedua-dua pasukan, sebab dua-dua tim perform, dua-dua tim solid. Tapi kalau kita nak pilih pemenang, mungkin aku akan pilih Chelsea. Tapi disebabkan dalam game ni seri, kita tak boleh nak kata apa. Cuma kat ujung-ujung tu banyak chance lah Nottingham Forest nak score goal last minute, tapi Robert Sanchez perform lah game ni. Kita masuk ke last game, Spurs dengan Brighton. Hah, Spurs kalah 3-2. Mereka menang 3-0 dengan MU tu, mereka ingat mereka dah menang Liga dah. Padahal semua tim boleh menang dengan MU. Apa benda lah kan Spurs ni kan, lawan dengan Brighton, mereka dah nampak dah momentum mereka tu lepas mereka score 2 gol waktu first half. Tapi tiba-tiba terciduk sampai 3-2 ni, apa cerita? Separuh masa pertama tu, hang boleh tengok attacking pasukan Spurs solid gila tau. Main daripada Brandon Johnson, James Maddison, Kulusevski, Timo Werner pun solid dalam game ni. Solanke pun dia mainkan peranan daripada segi shadow striker. Dan dalam game ni waktu separuh masa pertama, Spurs boleh skor 2 gol daripada jaringan James Maddison dan juga Brandon Johnson. Tak silap aku Brandon Johnson lah, dah 5 game 5 gol kot dah skor kan, ke lagi banyak lagi. Dia macam dah nampak makin konsisten lah sejak kena kecam hari tu. Cuma masalah dia main waktu separuh masa kedua, aku tak tahu apa jadi dekat pasukan Spurs, tiba-tiba dia jadi bercepera. Dan mungkin faktor main dekat away juga, tapi hari tu main away kat MU okey je kan. Ni main kat away kat Amex Stadium nampak struggle pula. Kalau kita tengok balik separuh masa pertama, Spurs punya midfield memang solid tau. Sebab kalau apa tengok serangan banyak main daripada bahagian Mitoma dalam game ni memang on point teruk lah. Tapi first half ada struggle juga. Tapi masuk second half, tiba-tiba pasukan Brighton macam dah boleh baca tau kelompongan dekat bahagian tengah pasukan Spurs tu. Sebab kalau hang bezakan permainan attacking pasukan Brighton waktu first half dengan second half agak berbeza tau. Waktu first half mereka lebih kepada direct attack, tapi waktu second half, pasukan Brighton tahu yang pasukan Spurs ni banyak player bila mereka ni turun bertahan. So apa mereka buat? Brighton pun hantar lagi banyak pemain untuk buat shadow run. Maksudnya shadow run tu apa dia? Shadow run ni aku rasa aku yang bagi nama aku kan. Aku rasa tak ada orang bagi shadow run. Shadow run ni maksudnya macam hang lari tapi hang tak terima pembola tu. Hang tujuan hang lari tu semata-mata hang nak tarik player pasukan Spurs pergi ke hang. So player yang bawa bola tu dia punya choice lagi senang untuk dribble ke depan. So inilah yang pasukan Brighton buat waktu second half. Pemain macam Mitoma dia lebih bebas dalam game ni, dan akhirnya tak sampai 2-3 minit lepas first half start, Jacob Mintih boleh score gol pertama untuk pasukan Brighton. Tak cukup dengan tu, Brighton score pula gol penyamaan minit ke-58. Ya, aku rasa tak boleh dimaafkan lah kesilapan dalam kotak penalti daripada defend macam tu. Dan lagi teruk lagi gol Danny Welbeck, free header. Kalau
kalau anda tengok defense pasukan Spurs ni, Romero dengan Mickey Van De Ver ni kan, depa ni memang laju, one on one memang solid. Tapi kalau daripada segi man mark, oi, dua-dua ni teruk juga sebenarnya tau. Selalu sangat terlepas bola kalau lagi-lagi bola tu dekat udara. So dalam game ni Brighton boleh comeback sampai 3-2. Bukan setakat boleh comeback sampai 3-2. Kalau hangpa tengok daripada segi eager nak cari gol penyamaan, Spurs tak nampak depa eager nak cari gol kemenangan tau. Sebab dalam game ni kalau hangpa tengok lepas depa kena 3-2 tu, depa tak push untuk dapatkan gol. Brighton pula push cari gol keempat. Sebab mungkin depa dah down kot kan, sebab kalau hangpa tengok setiap kali player Spurs pegang bola, fan-fan pasukan Brighton memang depa boo mat. Bukan depa boo lah, depa macam depa gelak, depa tepuk tangan, macam depa menganjing lah player pasukan Spurs kan. Dan aku rasa benda tu lah jatuhkan moral player pasukan Spurs. Overall game ni aku rasa kalau kita nak kata game of the week, mungkin game Brighton dengan pasukan Spurs ni lah. Sebab Brighton boleh comeback daripada ketinggalan 2-0 jadi 3-2. Salah satu punca pasukan Spurs kena comeback dalam game ni juga, yang aku rasa lah mungkin ni keberanian Postecoglou yang tak kena tempat, yang mana dia terlalu berani letakkan bertakung sorang-sorang dekat tengah. Dia ingat dia ni padu sangat kan Spurs ni kan, letak sorang je midfield, lepas tu semua pay attack nak atas. Lepas tu bila dah kena 3-2, barulah sedar diri masukkan player macam Bissouma, masukkan player macam Papi Matasar. Tapi dah terlambat lah, dah kena 3-2 dah kan. Aku rasa sepatutnya dia buat keputusan tu waktu kena 2-1 lagi. Tapi itulah kan, benda pun dah jadi, enjoy je lah. So macam biasa dekat setiap hujung video, kita akan buat best 11 pilihan kita untuk minggu ni dalam IPL. Goalkeeper aku tak tahu nak pilih siapa lah, sebab banyak goalkeeper perform minggu ni. Alisson pun perform juga tau. Tapi aku nak pilih Robert Sanchez daripada pasukan Chelsea. Partner defend aku nak ambil daripada pasukan Liverpool, iaitu Virgil van Dijk, dan satu lagi daripada pasukan Manchester United, Jonny Evans. Woi, memang performa dia memang on top mat. Apa kena tengok performa dia lawan dengan Aston Villa. Memang kau. Right back macam biasalah, aku ambil Trent Alexander-Arnold. Left back aku ambil Simikas daripada pasukan Liverpool. Defensive midfield aku ambil Declan Rice daripada pasukan Arsenal. Center midfield siapa lagi kalau bukan Mateo Kovacic, score 2 gol pada minggu ni. Dan attacking midfield sebenarnya nak ambil Cole Palmer, tapi aku rasa aku nak pilih Kai Havertz lah daripada Arsenal. Right wing aku ambil Bukayo Saka, main-main untuk pasukan Arsenal pada minggu ni. Dan left wing aku nak, sebenarnya aku nak ambil Cody Gakpo tau, sebab dia solid gila mat Liverpool pulau itu. Tapi disebabkan Doku skor, Martinelli pun skor juga, tapi aku rasa gol Doku tu cantik lah. Aku pilih Jeremy Doku. Dan striker aku ambil Danny Welbeck, striker pasukan Brighton. So pemenang FPL pada minggu ni adalah Dunia Sementara. Aku bakal bagi ceramah, tapi nama dia memang Dunia Sementara, ataupun nama dia adalah Zaidi Adli Mohtar. So boleh claim hadiah dekat jersey Abel Kelate. Link aku tinggalkan paling tinggi dekat description kat bawah. Okay, pemenang, yang tak menang tak payah tekan. Yang tak menang boleh beli jersey daripada jersey Abel Kelate. So itulah video kali ni, dan terima kasih sebab tak sampai habis. Weh, giveaway aku tak umum lagi lah mat. Esok, serius, esok kita akan umumkan giveaway. Terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum.